Okay, selamat pagi, good morning. So projek kita pada hari ini ialah untuk replace power supply ni. So projek kita untuk ganti dismantle PSU. PSU ganti dengan yang baru punya. Sebab yang ni rosak. So okay, ni PSU yang kita akan replace. okay. Ni bentuk dia. Okay, sekarang kita mulakan untuk projek kita ni. First kita buka. Alright. Okay, So yang ni kita kena buka. jadi slow. Dell ni senang pasal dia pakai clipping dia banyak. Dia tak pakai apa, skru. Okay, next step kita unscrew belakang dia. Ada 3 skru untuk PSU dia. Relax. Jangan gelabah. Sabar. Relax. Tak ke mana. Skru tak akan ke mana. Sabar. So, kita ada extra skru. Okay. So yang kedua, kita klip ni dan tolak. Okay, kemudian kita buka yang ni dulu sebab nak mudahkan kita cabut dia punya cabling nanti. Dan dekat dalam tu ada macam klip kan. So kita kena buka klip tu untuk mudahkan kabel keluar. Okay. Dan kita boleh cabut PSU. Ya. Dan dekat sini buka tu punya klip ni. Tolak dia. Okey, sini. Okay. Untuk nak mudahkan kita buka ni lah habis dia kabel kan. So cabut lebih senang, clear view. Okay. Dan ni ada wire dia, kabel sampai ke sini bahagian board ni dekat air processor. So yang ni pun kita buka pasal ada satu set. Okay. Lalu bawah ni yang ni satu lagi. Okey, siap. Okay, siap. Ni yang rosak. Okay. Alright. So next step is kita ambil yang hati besi yang kita nak ganti. So make sure dia ada clip tepi ni kan. Untuk dia clip kat tepi ni ada clipping dia. Okay. So kita masukkan. Mana clipping? Ada ni. Oh, okay. Kita masukkan balik. Kasih dia ada kabel sangkut. Okay. Alright. So kita tekan, slide dah keluar. Okay, kemudian macam tadi balik, kita sambung balik wire dia untuk keluarkan dia balik. So ini dekat sini, masuk bawah ni, so dia patut keluar. Ni kita akan masukkan dekat. Alright. So next step kita masukkan balik.
Tadi betul. Yes. Alright, dah clip. Next, Pasang balik. kita pasang wire ni balik. Ini dekat ni. Ini dekat SATA. So, ini kita just tak masuk. Lock. lock. Tak masuk ni. Masuk. Okay, nah. So kita skru balik. PSU kita ni tadi ada 3 skru. Tapi sebenarnya better kita test dulu. Tapi sebab kita dah tahu yang ni PSU ni yang hantar okey, so payahlah kot. Test. Dah ada power masuk ni. Sukses lah. Okay, ada pusing. So, Alright, ada- so ada power masuk lah. Lepas dah power masuk, Okay tu. alright. So kat sini kalau kita boleh tengok lampu dah nyala, so means ada power in masuk. Alright, itu saja. So, thank you Mr. Azam. Pasang public lah. Janganlah. Kan sekarang ada tu YouTube. YouTube. Yang tu apa nama? YouTube channel. Nanti I bagi kat you. Nanti I share. Okay. Yang ni fail sikit. Tak masuk mesin ada sebab nak. Alright, cantik. Ini menunya. Okay. Right, siap. Siap. Under 10 minutes.